Citra mam pepaya. Pepaya mengandung vitamin A, bagus buat mata. Okay. Enak. Okay. Pepaya ini enak apa enggak? Pedes. Tak mamlek no ya. Boleh. Boleh. Mau. Oh, mau. Iya. Enak. Manis tuh ya. Boleh, pepaya enak. Rasanya piye, Nduk? Manis. Manis. Kayak sapa? Entah. Kayak entah. Citra ki manis toh? Kayak apa? Manis kayak apa? Yuk. Kayak apa? Yuk. Kayak toh? Kayak toh? Kak. Kayak engkak. Engkak. Ndek cantik apa jelek? Jelek. Kayak apa? Engkak. Suaranya biar tegak. Tegak. Citra nangis biasa. Eh, Ndok lah nangis biasa. Tidak. Nangis biasa nangis. Ngono. Iya. Ndok main apa? Apa? Ya, ini timam lagi nya ini. Pepaya timam lagi. Enya. Wow, manis. Suka? Ya apa? Apa apa? Timam bawa ya, boleh. Timam bawa. Boleh. Banyak. Duk suka toh? Waduh. Mantap ye. Lek mantap ye.